Kalau kahak tu atau hingus tu masuk dekat dalam mulut kita dan sampai terlepas kepada makhraj huruf kha. Huruf kha, eh? Makhraj huruf kha. Maknanya dah terlepas ke lidah, tak boleh telan. Kena buang. Kalau kita telan, batal puasa kita. Tapi kalau yang belum terlepas makhraj huruf kha, boleh telan. Eh? Maknanya kha tu dah terlepas ke lidah dah. Tapi yang kat dalam, kita boleh telan.